Hello guys, welcome back to new video. Okay, tabung kangke yang udah punya sport complex ground atau apa zak orang kisah cricket thwanjan bagai sini tuition je khayal ni bisingo mana FX premium league pun mana IPL tu sport from macam mana tengah kamu ni sini tuition nombor tu muda tengah yang kamu tengah file zak tabung groundo kini tu first time live ni orang wajib pun sokai aku tengah yang room ni hote boh ceng malay blog orang first check tu. Nah ini ground tor mana? Kaya angkanya hantu mana no? Angkanya baru kembali tuition pernah total 15 tahun dah bersih. Kaya sajian sajian ada cerita juga. Kaya thnya mana baru mungri dekah ang sport doga hepan asik interesting doga deh. Gomotu district sport complex udah ipuni. Mo youth affair orang ni office di korok hai. Ngaparok korok practice rok hari nama aita. Kaya tengah ini aku practice rok hai tengah yo. Tasha satu ngok. Masa satu ngok marang naib leh sini. Iko yang bondo tunggu prosen jid. Maka electrical ni. Blok aja ngok bondo. Blok. Kita tengah naib leh jakta. Tawon kan kita tengah sini naib. Naja orang ground asik ke kotor mah. Oh mah. Pura ground kotor mah. Kita tengah naib leh jakta oke. Two thousand years later. Betting, betting. So, I was says hard running. So, I was done. Sigo. The pile is actually target. Those of Aro. Or a tiny program of Tonga or a flag rock or a college on you. Tahun kerja ramai semua ni, tapi nak payah kerja, sedikit kerana orang payah tu, sini sabun tapi pun orang yang sehat juga. Kita sehari dapat dia hati ni, orang payah sehat ini dia, tapi mana dah, angin yang mana orang tu nak kerja mana ni, tahun tu kita nak payah kerja. Ada, tapi nak orang itu ni, orang kau mana bela dia suka sengkang sing, hanya payah ni. Kau mau kerja ramai semua ni naji, yang orang sini tapi nak senamai jom kita. Tahun kerja tapi nak tu payah kerja kau. कई कई यांगों जेवो इन्हें रखने रखो तो बुझा तुम्हें हो बाला कोडे तूल A few moments later ताबूंग कांके बाराओ कैसो कांके बारा क्रिकेट आओ करो थंगे आओ कोई टीवी नो खरी आओ कोई लैंग्स उनका सातुंग ने एकदम प्रस सितराई था मैं क्या बसा बसु समझाए एकदम लैंग मनी कई ब्लॉग रोग बस खाई मेले एकदम प्रस छोट Tabung kan ke tuition thanan bagai ready ke angkara tak lama ko? Kena rok bagai tuition sokai malah kini. Tabung ke sokai tuition ah? Kaya sin sarbo bagai seno perenai. Karena thangzak ses, karena thangzak. Jom jangan leh kalajak leh desak. Tabung kan ke tuition aku dia koi, anu bagai semua kan? Kaya gemuk song tunggu, nengko. Kakulah song kamu, kakulah mui barok song tu ko. Kita jadi barok song sana, kita banyak cuba kan, kita jadi malah.